There's nothing I could say to you, nothing I could ever do to make you see what you mean to me. All the pain, the tears I cried, still you never said goodbye. And now I know how far you go. I know I let you down, but it's not like that now. Saya kahwinkan dan saya nikahkan akan dikau akan Tengku Nur Fazlin binti Tengku Maidin yang telah berwakil wali bapanya kepada saya dengan mas kahwin sebanyak RM100 tunai. Aku terima nikah Tengku Nur Fazlin binti Tengku Maidin dengan mas kahwin sebanyak wang tersebut. Bagaimana? Selamat pengantin baru. Selamat pengantin baru. Saya doakan mereka bahagia dan gembira dikurniakan anak yang comel-comel dan gorgeous macam saya. Selamat pengantin baru. Semoga bahagia kena cucu. Lepas ni kena kod dan tak boleh warna-warna lagi. We'll be all that you want. Again, myself.
make everything.